Okay, Assalamualaikum. Okay, hari ni saya nak servis kepala cordless vacuum Perismate ni, iaitu model Pro K2 atau K3. Okay, ada tulis ni dia punya model. Okay, sepatutnya bila kita on vacuum ni, dia ni akan ikut pusing sama. Sekarang ni motor dalam ni dia jam, dia macam ada slip, dia berbunyi benda bunyi kasar dalam tu. So saya nak buka dalam ni, nak tengok apa masalah dia. Okay, ni untuk cordless vacuum Perismate Okay, jom kita buka. Okay, first kita buang dia punya ni, buka, keluarkan roller. Okay, ni lock dia. Okay, kita buka skru yang ada di sini. Tengok apa punca yang menyebabkan motor tu dia bunyi kasar dalam tu. Apakah ada slip ataupun ada benda sangkut dalam tu. Okay, kita buka skru, dia ada 6 skru. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7 skru sini satu. Kita buka semua 7 skru. Okey, bukan 7 skru ya semua, ada 9 skru. Bawah roller ni, okey, 2 roller ujung ni ada skru So kita kena keluarkan roller ni. Okey, dia punya roda dia. Okey, dah congkil je. Okey, keluarkan ni. Okey, ada skru bawah tu. 1 skru. Okey, so bawah ni pun ada juga. Okey, bawah ni pun ada. Kita kena keluarkan juga roller ni. Just congkil daripada sini. Okey, keluarkan. Okey. Okey, ada 2 skru, kiri dan kanan. Okey, baru kita boleh angkat ni. Keluarkan hitam ni. Okey, so kita keluarkan ini. Okey, beginilah keadaan di dalam. So kita keluarkan yang atas ni. Okey. Okey, ni motornya. Kenapa dia sangkut, tak nak berpusing? Dia pusing tapi dia roda tu yang tak pusing, roller bawah tak pusing. Adakah dia punya bel ni dah kendur? Okey, untuk kita angkat motor ni, kita kena buka 2 skru yang cover putih ni. Okey, buka 2 skru ni untuk angkat ni, supaya kita mudah untuk angkat motor tu. Okey, so kita buka skru ni. Okey, dia ada 2 skru sini satu. Okey, keluarkan skru tu.
Okay, ni cover ni kita tepikan. Okay, ni kita angkat motor ni dan tengok apa masalahnya yang sangkut. Okay, bila kita dah ni keluar buka ni, kita boleh angkat ni. Okay, untuk kita tengok apa yang menyebabkan dia tak berpusing, dia sangkut. Okay, kita buka puli ni. Okay, buat satu skru ni, kita keluarkan sekali belting ni. Okay, buka satu skru yang tengah-tengah puli ni. Okay, dia skru besar. Okay, dan puli ni kita angkat. Okay, ini dia punya belt. Okay, so kalau putus ke apa, longgar sangat, boleh carilah. Okay, sepatutnya roll ni dia akan berpusing. Sekarang ni dia sangkut. Maksudnya problemnya di sini. Okay, motor tak ada masalah. Okay, boleh pusing. Okay, motor boleh pusing. Kalau nak confirmkan motor ni okey tak okey, boleh sambung dengan dia punya power supply. Vacuum motor tu on. Motor ni pusing tak ada masalah. Sekarang ni yang sangkut sini, dalam ni, benda ni. So saya nak buka ni, nak tengok dalam dia apa yang buat sangkut. Sebab dia ada satu bearing kat sini. Dekat bearing ni yang dah rosak. Kalau rosak kena tukar lah. Cuba cari. Okay. Okay, untuk buka yang hitam ni, okay, yang menyebabkan ni dia tak pusing ni, okay, dia ada dua skru kecil tu. So kita buka dua skru tu untuk keluarkan yang hitam ni supaya mudah kita nak tengok bearing ni. Okay, buka dua skru ni. Okay, dan kita angkat yang hitam ni. Okay, so inilah dia punya yang sambung dengan roller ni. Okay, masuk sini. Ni masuk sini. Memang ketat, tak boleh pusing. Sepatut dia free je ni. Dia tak berapa cantik ni. Dia agak ketat. Okay, kita cuba spray ni ke, bagi dia ni. Okay, untuk keluarkan ni kita boleh ompel dulu tepi ni. Okay, ompel ni. Oh, okay, so dah tercabut So inilah dia punya ni, komponen ni. Okay, dalam ni okay. Okay, ini bearing di tengah-tengah ni. Biasa kena sapu grease ataupun spray minyak sini. Okay ni. Okay, so kita akan cari masalah di sini. Okay, saya lihat kat kesan cover ni, tempat duduknya ni. Okay, ni saya keluarkan, kan kita ompel. Okay, ompel keluarkan. Okay, dekat sini macam ada habuk yang melekat. Tu yang mungkin menyebabkan dia sangkut. So saya kena bersihkan ni, dalam ni, keliling ni, bersihkan, tengok. Try masuk. Okay, nampak macam ada habuk berketul kat sini, menyebabkan dia tak boleh nak pusing. Sebab tengok bearing ni macam okey, boleh pusing, tak adalah ketat. Okay, cuma tapi kena spray minyak je lah. Spray WD-40 ya, bagi dia lagi smooth. Okay, so sekarang kita cuci dalam ni. Okay, kat longkang ni nampak macam ada kesan kotoran tu, melekat situ betul. Okay, cuci dalam ni. Ada habuk yang melekat. Habuk ni.
clear dalam ni. Okay, dah cuci. So ni kita spray lah sikit. Okay, main-main pada bearing tu. Okay, bearing okey, boleh pusing, tak tersangkut. Bearing tak jam lah. Masukkan semula okay, dalam ni. Okay. Okay, tarik kita pusing. Okay, cantik, tak sangkut. Dia boleh berpusing. Okay, so kita pasanglah semula. Okay, kalau nak cuci dalam ni pun boleh cuci Right, so sekarang jom kita pasang balik semula. Okay, ni masukkan ke atas ni, tekan. Okay, so dia boleh pusing. Okay, dah boleh pusing. Okay, lepas tu masukkan ni kat motor ni. Okay, skru dua ni. Okay, skru yang putih ni. Okay, ikat dulu skru ni, bagi ketat. Okay. Okay. Lepas tu letak dia punya puli ni semula. Okay. Okay, dia ada dia punya masuk tu. Okay. Letak belting sekali. Masukkan ni belting. Okay. Okay, lepas tu kita skrukan ni. Masukkan skru dia yang panjang ni. Okay, besar ni. Okay, dia dah boleh pusing dengan smooth Kau tidak sangkut. Okay, kita letak balik tempat asal. Okay, tekan motor ni dengan
Okey, tempat dia. Okey, lepas tu cover ni tutup balik. Okey. Okey. Karet skru dia. Dia ada 2 skru kiri dan kanan. Okey, satu lagi. Okey. Okey, pastikan kedudukan dia betul. Okey. Di atas ni. Okey, kita tutup mula. Masukkan yang ni ke dalam ni. Okey. Balikkan. Okey, so klik. Masuk semua. Okey, dah masuk semua sini. Masuk. Masuk. Okey, kita skru dah balik. Berapa skru yang ada tadi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 skru. 9 skru. Okey, skru balik semua. Okey, last sekali skru di sini. Skru dia yang kecil Okey, jangan tertukar. Yang lain semua sama skru. Ada 2, 4, 6, 8 sama skru. Yang satu ni yang kecil. Okey, di tengah-tengah ni. Tekan dia. Okey, lepas tu masuk semula roller dia. Sini, tutup, tekan. Okey, dan satu lagi. Okey, roller ni besi dia. Okey, masuk. Dan letak di sini. Okey, lepas tu last sekali yang ni, yang berpusing ni, yang sangkut tadi kan. Okey. Keluarkan lock ini. Okey, ni masuk di bahagian motor ni. Okey. Lock semula. Okey. So dah boleh pusing sikit. Dah boleh pusing. Okey. Kita test dekat motor lah. Tengok macam mana hasilnya. Okey, macam itulah cara operate dia. Okey. So nanti saya akan tunjuk macam mana bila dah sambung dengan dia punya motor. Okey, kita tengok hasilnya lepas kita dah servis dekat motor tadi tu yang sangkut. Okey, kita sambung pada dia punya main unit. Okey, kita tengok roller ni berpusing atau tak.
pusing Cylinder ni berpusing maksudnya betul lah masalah tadi ada habuk efek di sekeliling sini. Okay, so sukses. Terima kasih, semoga bermanfaat. Assalamualaikum.